Yulijul laila bin nahar, Allah dan para malaikatnya memasukkan malam. Ini peringkat awal malam. Memasukkan malam ke atas, ke dalam siang. Masukkan. Allahu Akbar. Dan baru diletakkan di depan badannya kedua-duanya. Dia ada dua posisi. Posisi yang satu menghadap kedua-dua bahu kanan dan bahu kirinya. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim. Wa tara asy-syamsa idza talawat tazawaru an kahfihim zatal yamin wa idza gharabat taqriduhum jata asy-shimal wa hum fi fajwatin minhu zalika min ayatillah. Sadaqallahul azim. Wa qala Allah Ta'ala aidan, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yukawwirul laila 'alan nahari wa yukawwirun nahara 'alal lail. Qala Allah Ta'ala aidan, yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil lail. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tajuk tazkirah pindik saya pada kali ini adalah tazkirah yang kelima, masih juga dalam tajuk Pemuda Al-Kahfi yang ada berkaitan dengan sains dan juga matematik. InsyaAllah saya akan tambah sikit-sikit lah apa yang saya tahu, InsyaAllah, supaya dapat memberi manfaat kepada kita semua, InsyaAllah. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tara syamsa, dan engkau melihat, wahai Muhammad, ketika matahari sedang terbit, dia condong dari arah kanan gua mereka pada arah kanan gua mereka. Dan engkau melihat, wahai Muhammad, ketika matahari terbenam, engkau melihat bahawa matahari itu meninggalkan mereka pada arah sebelah kiri daripada gua mereka. Dan mereka berada di tempat yang luas dari gua tersebut. Itulah dia tanda-tanda daripada kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian di dalam surah yang lain, dalam surah Az-Zumar, ayat yang kelima, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Allah dan para malaikatnya melilitkan, menutupkan siang, menutupkan malam ke atas siang, dan Allah dan para malaikatnya juga melilitkan, menutupkan siang ke atas malam. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-61, yang
berbunyi yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil lail. Jadi yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil lail. Jadi yulijul ini berasal daripada perkataan Arab yang bermakna ini bermakna dia yang memasukkan dalam bentuk pasten ya, dia memasukkan. Jadi kalau yulijul, Allah dan para malaikatnya memasukkan. Jadi dalam ayat itu disebut yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil lail. Jadi daripada tazkirah pendek saya di masa-masa yang lalu, saya menggunakan contoh yang diberi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia mengerjakan salat. Selepas dia melakukan takbiratul ihram, dia meletakkan kedua tangannya di atas badannya lah, lebih kurang begitu. Yulijul laila fin nahari, Allah dan para malaikatnya memasukkan malam ya, malam. Jadi malam ni maksudnya inilah yang bagian sini, siku kiri saya ini, contohlah sebagai contoh. Memasukkan malam. Jadi jam 6 malam ini merupakan awal kepada jam 6 petang ini merupakan awal kepada malam. Kepuncak malam ialah tulang belakang saya lah. Kemudian jam 6 pagi di sini sebelah kanan siku saya merupakan awal bagi siang, begitu. Yulijul laila fin nahar, Allah dan para malaikatnya memasukkan malam, ini peringkat awal malam, memasukkan malam ke dalam siang, memasukkan malam ke dalam siang. Jadi ini sebagai siku kanan ini sebagai satu petunjuk permulaan bagi siang. Jadi kemuncak bagi siang di sini, yang di depan situ. Yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil lail. Begitu. Jadi ini permulaan daripada siang. Kemuncak siang adalah di depan sini jam 12 tengah hari. Kemudian daripada sini ujung jari ini bermula daripada masa petang jam 1, 2, 3, 4, 5, 6 begitu. Nah, begitulah seterusnya. Yulijul laila fil nahari wa yulijul nahara fil lail. Seterusnya, tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satu daripada rukun solat, cara yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah mengangkat takbiratul ihram, merupakan salah satu rukun lah. Jadi apa yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membaca takbiratul ihram itu hendaklah dilapazkan dengan lisan, yaitu yang berbunyi Allahu Akbar, disertai dengan beginilah Allahu Akbar, kemudian baru diletaknya di depan badannya, kedua-dua tangannya. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dari segi petunjuk saintifik memang ada maknanya lah. Kalimah Allahu Akbar ini kalau kita hitung-hitung mempunyai 8 huruf. Jadi memang ada beberapa lah petunjuk dari segi saintifik. Tapi untuk kali ini saya akan terangkan satu sajalah. Nanti di lain-lain masa insyaAllah, jika Allah mengizinkan insyaAllah, nanti saya bagi penerangan lah sedikit apa yang saya tahu. Jadi Allahu Akbar ini mempunyai 8 huruf. Jadi 8 huruf ini ada kaitan dengan jarak di antara kita ataupun bumi dengan matahari.
Jaraknya ialah 8 minit. Dikira dari segi perjalanan cahaya. Jadi memang jauh lah matahari. Jarak matahari ke bumi memang jauh. Jadi dikira dengan cara mengira laju cahaya. Jadi hitung para ahli sains menemukan fakta sains bahawa jarak di antara matahari dengan kita di bumi ialah 8 minit 20 saat. Jadi itulah caranya kita mau mengingat macam mana mengingat jarak di antara kita dengan matahari, jarak masa ya, maksudnya jarak masa 8 minit 20 saat. Jadi macam mana kita cara mengingat yang 20 saat. Jadi seperti mana yang kita tahu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas dia melafazkan Allahu Akbar, dia mengangkat tangannya begini, kedua-dua tangannya, telapak tangannya menghadap ke kiblat. Dia ada dua posisi. Posisi yang satu menghadap kedua-dua bahu kanan dan bahu kirinya, selari dengan badan kita yang tegak 90 derajat. Satu posisi lain, kedua-dua telapak tangannya bersetentangan dengan kedua-dua belah telinganya, telinga kanan dan telinga kiri. Jadi begitu lebih kurang posisi. Jadi kalau kita mau mengira dari mana kita dapat mengira 20 ya. Nah 20 kebiasaannya Rasulullah sebelum dia selepas takbir dia mengangkat sekali. Selepas Fatihah sebelum dia ruku dia mengangkat lagi sekali. Jadi maknanya 20 kali. Jadi senang diingat ya. Nah, jadi yang penting kita ingat jarak di antara kita dengan matahari, jarak perjalanan cahaya ialah 8 minit 20 saat. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang saya sebut tadi itu 8 minit 20 saat ini merupakan antara lain salah satu daripada talian hayat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa, tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jarak masa 8 minit 20 saat ini adalah satu jarak yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak boleh diubah-ubah lagi. Tidak boleh diubah-ubah lagi. Jadi maknanya yang kita lihat, wa tarasyamsa iza tala'at tazawaru an kahfihim zatal yamin. Jadi Allah bagi tahu, bagi macam satu petunjuk. Wa tarasyamsa, dan engkau melihat wahai Muhammad ketika matahari sedang terbit. Jadi maknanya daripada di situ sebagai satu petunjuk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, cahaya yang kita lihat pada jam 6 pagi itu contohnya bukanlah betul-betul daripada zatnya matahari. Sebab apa, tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masa yang diambil oleh cahaya itu untuk sampai ke bumi ialah 8 minit 20 saat. Jadi maknanya kita sudah tersasar. Kita memang sudah tahu bahawa dunia ini berpusing tanpa henti. Jadi kita sudah tersasar dalam masa yang sama, 8 menit 20 saat kita tersasar. Jadi yang kita lihat itu sebetulnya cuma, kalau bahasa Inggris dipanggil manifestation, manifestasi kalau dalam bahasa Malaysia, ataupun bekas kerja matahari, ataupun sifat matahari lah paling senang dicakap, sifat matahari, bukan zatnya. Jadi kalau mau tahu apa dia yang zat matahari, nah insyaAllah ini akan berlaku insyaAllah pada masa kebangkitan, yaitu padang mahsyar. Apabila matahari itu didekatkan satu hasta di atas kepala manusia yang ingkarlah
yang tidak ada perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagaimana kita ketahui dalam surah Al-Kahfi, cerita mengenai 7 pemuda itu juga satu petunjuk kepada kita tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Bukhari yang mengatakan bahawa ada 7 golongan yang mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada apa yang saya sebut tadi, iaitu the real body of the sun, zat yang sebenar daripada matahari apabila dia didekatkan satu hasta di atas kepala manusia yang ingkar, yang tidak ada perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebabnya saya mengatakan bahawa 8 minit 20 saat itu adalah di antara lain talian hayat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah di lain masa kita akan membincangkan tentang yang selanjutnya lah, yang ada kaitan dengan fakta-fakta sains yang terdapat di dalam Al-Quranul Karim. Jadi sebelum berpisah, kita baca dahulu tasbih kifarah berikut. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.